بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba. Al. Alhamdulillah kembali bersama saya Dai Aiman dalam tanya ustaz biar tahu jangan keliru. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Harap semua dalam keadaan baik, dah solat subuh, dah baca Quran dan sekarang ini kita nak dengarkan satu perkongsian yang cukup menarik berkaitan dengan topik kita pada hari ini pengajian hadis berkaitan pelihara tutur kata dan memuliakan tetamu. Ha, semua ada, lidah, semua ada mulut. Semua ada jiran tetangga. Tapi bagaimana kita nak jaga dan kita nak pelihara? Bagi mengupas topik kita pada hari ini, kita nak bawakan kepada anda tuan guru kita Al Fadil Ustaz Amran Yusof. Apa khabar Ustaz? Sehat, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. alhamdulillah. Ha, saya kalau Ustaz Uh, ...bab pelihara tutur kata ni... ...saya cukup setuju. Sebab apa? Ustaz kalau jaga tutur kata... ...Ustaz akan menyanyi. <laughs> Okey baik Ustaz. Uh, dan kepada para penonton... ...yang mungkin nak bersama dengan... Al-Fadhi Ustaz... ...nak tanya soalan... Uh, ...boleh call kita di talian... ...1800-881677... ...atau terus ke Facebook... ...tanyalah Ustaz TV3. Baik Ustaz hari ni kita pengajian hadis. Mungkin sebelum kita nak hurai... ...dengan lebih lanjut... ...perkaitan okay, dengan hadis... Uh, ...kita nak tahu apakah hadis yang akan kita pelajari pada hari ini dipersilakan ustaz. Baik, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammadu ala ali muhammadu amma ba'du Baik, hari ini kita nak tengok satu satu hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim berhubung dengan tajuk kita tentang berkata baik ini ataupun kalimah yang baik dan mulia akan tetamu. Hadis yang datang daripada Abi Hurairah ya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala apa nabi kata man kana yu'minu billahi yaumil akhir falyaqul khairan aw yasmud. Siapa-siapa yang mengaku dia beriman kepada Allah dan juga hari akhirat maka berkata baik ataupun diam itu satu waman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu dan siapa-siapa yang mengaku dia beriman kepada Allah dan hari akhirat dan dia tu berbuat baik dengan uh, tetam, uh, dengan jiran dia dan waman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir dan orang-orang yang mengaku dia beriman kepada Allah dan hari akhirat falyukrim dhaifahu muliakanlah tetamu dia. So ada tiga yang disebut dalam riwayat Imam Al-Bukhari. Maka kalau kita nak lihat pada tajuk kita memang ada kat dalam tu lah. Dia ada kat dalam tu nak cerita bahawa benda ni besar sebenarnya. Tanda keimanan kita kepada Allah, tanda keimanan kita kepada hari kiamat. Itu besar. Bukan benda kecil ni. Apa tanda ni? Tanda ni berkata baik ataupun kalau dah tak ada benda nak cakap, diam. Hmm. Oh, ah, itu tanda keimanan So kalau kita tengok secara direct Kita katakan orang yang berkata buruk Dan banyak cakap Keimanan dia ada masalah Sebab ini tanda iman orang juga yang mengaku dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat dia kena buat baik dengan dengan apa namanya jiran dia Jar. ya dengan jiran dia dan kemudian yang seterusnya muliakan tamunya maka ini kalau kita melihat kepada apa nama ni pesanan yang ada dekat dalam sini pesanan yang ada dekat dalam hadis ni mengingatkan kita bahawa ini bukan perkara ibadah biasa tapi ini adalah tanda keimanan seseorang kepada Allah tanda keyakinan kita kepada yaumul akhir yang mana bila kita berkata baik dan ataupun kalau tak ada cakap baik itu dia akhirnya dia diam ini akan dipersoalkan oleh Allah dekat akhirat nanti dan kita tak boleh lari daripada suasana ni. Sebab apa? Sebab dikeliling kita ada manusia lain. Dan kita salah seorang termasuk dalam hal tu. Tak boleh lari daripada suasana yang kita kata, oh tak ada kot benda ni pada kita. Tak. Sebab sebelah rumah kita ada jiran. Kita pergi beli barang pun ada orang bercakap dengan kita. Dengan anak-anak sikit pun ada orang bercakap. Dan pergi masjid hatta pun jumpa orang ramai. Maka tak boleh lari daripada mulut kita, Uh, melihat kepada apa manfaat yang kita nak cakap Atau boleh tak tahan mulut kita daripada kita berkata-kata sesuatu yang mudarat mm -hmm. Bolehkah kita melihat jiran kita itu satu benda yang kita besok dia jadi saksi untuk masuk syurga mm. Memuliakan dia Boleh ke tidak bila tetamu datang rumah kita raikan dia dengan kadar kemampuan yang kita ada dan sebagainya Ataupun kita tak pandang pada semua ini dan kita pandang remeh-temeh saja maka hak ni yang paling menakutkan kita sebab tu uh, saya suka menekankan ingatlah bahawa nampak macam oh falyaqul khairon aw laysmud cakap baik ataupun dia macam tak ada apa-apa je tapi sebenarnya besar dan itu adalah keimanan uh, tanda keimanan kita kepada Allah dan hari akhirat hmm. uh, yang ni yang saya nak nak tekan pada nak permulaan tekan. itu baik Ustaz so, sebelum hmm. kita nak pergi satu persatu hmm. uh, bahagian uh, kita jaga tutur kata dan sebagainya. Kita nak tahu juga Ustaz, kenapa dimulakan ayat ini disebutkan kepada orang beriman dan juga orang yang berkaitan dengan hari akhirat. Hmm. Dan kaitannya dengan amal-amal soleh tadi Ustaz. Betul. Kenapa disebutkan kalau kamu orang beriman, hmm. percaya dengan perkara-perkara ataupun hari akhirat, buat amal soleh tadi. Apa sebenarnya yang nak disampaikan oh. kaitannya dengan amal soleh tadi Ustaz? Baik. Bila Allah kata dalam al-Quran tentang orang beriman dan tentang beramal soleh, maka sudah tentu ada pada kita satu jalan ke syurga, satu jalan ke neraka. Peringatan Buat yang macam ni, ini jalan dia. Terang ke syurga. Kalau langgar yang ni, ini terang. Perjalanan kita itu terang. Sebab itu bila, saya, saya suka nak, nak kaitkan dengan ayat Al-Quran. Terutama dalam surah Qaw, surah 50, ayat 18. Allah kata, Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu pun perkataan yang dilafazkan atau perbuatan yang dilakukan oleh manusia melainkan ada di sisinya malaikat raqib dan atid. Yang ini yang menulis tanpa tanpa kurang. Maksudnya, kalaulah kita buat baik kepada tetamu, kalaulah kita bercakap benda baik, kalaulah kita baik dengan jiran, muliakan jiran, dah tentu tulisannya benda baik dan akan jadi saksi dekat di akhirat nanti. Tapi kalaulah berlawanan, Maka ini mm. yang paling kita takut adalah apabila ada bukti tapi bukti kita itu tidak membawa kita ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Iman dan amal soleh kedua-duanya inilah tanda dia. Mm. Tiga benda yang kita bincang ataupun mulut yang baik dengan rai tetamu ini adalah tanda keimanan dan ia adalah sebuah amal soleh. Cuma Ustaz yang pertama sekali Nabi SAW Alaihi Wasallam highlight kepada jaga tutur kata. Yeah. Dalam banyak-banyaklah benda yang amalan kita buat ataupun pelakuan kita sehari Hari, Nabi fokus mula-mula sekali jaga tutur kata. Ada sebab ke Ustaz? Ada sebab. Sebab mm -hmm. mulut kita ni dia mesin. Mesin masuk syurga, mesin masuk neraka. Oh. Mulut okay. kita. Kita baca dalam tulisan Imam Al-Ghazali, eh Imam Al-Ghazali menyebut hati-hati dengan mulut. Imam Syafie'i menyebut teluk berfikirlah berkali-kali uh, tentang mulut sebelum berkata-kata kerana dia boleh mendatangkan seribu manfaat dan boleh juga mendatangkan seribu kemudaratan. Mulut Orang Melayu kata apa? kata-kata ha, ni lah Bab kata-kata ni Terlanjur kata Memang kita binasa Cukup oh, Yang tu lah kan? Telajak perahu Zai Telajak Telajak perahu dia kan? <laughs> yang tu yang kita paling penting Nak nak beritahu bahawa uh, Mulut bila dia bercakap saja Maka ada sesuatu reaction Kita hari ni kita bercakap Bercakap benda yang hari ni Orang akan terasa Dan mungkin orang pegang kata-kata itu Sampai bila-bila Aa, yang ni yang bahaya hmm. ada yang paling kita takut dekat akhirat nanti. Hmm. Disebabkan mulut negara pun boleh tergadai. Ya, eh? Ya? betul. Okey, baik. Hmm. Aa, kita nak nak raikan soalan aa, di Facebook, Zat, eh? Ya? bersama dengan Al-Shal. Bagaimana cara Rasulullah SAW memuliakan tetamu dan memelihara lidah dari menyakiti seseorang. Meskipun berdepan dengan musuh dan orang-orang yang membenci baginda SAW, mohon Ustaz kongsikan. Uh, silakan, Ustaz. Baik, uh, kalau kita tengok tu dia dia tanya bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam muliakan tetamu dan pelihara lidah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dalam bab pelihara lidah kita share satu hadis yang dibawa oleh uh, Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah ni dia meriwayatkan lebih daripada 2100 hadis Nabi sallallahu alaihi ha, wasallam. Nah, ya. Dan hadis ni riwayat Imam Muslim. Pernah satu ketika Aisyah kata sekelompok orang Yahudi datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian mereka mengucapkan asamu alaik ya abul qasim. Uh, kebinasaan atau ma asam mati kematian uh, kebinasaan atasmu wahai Muhammad maksudnya begitu. Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab wa alaikum Eh alaikum tapi aku kata Aisyah aku kata Aisyah uh, mendoakan kepada mereka balaikum bal wal azam iaitu aku doakan kepada mereka kebinasaan celakaan atas mereka maka nabi sallallahu alaihi wasallam kata ya Aisyah la takuni fahishatan jangan hang doa benda yang buruk kepada mereka Aisyah kata tak sebab depa doa asamu alaikum Kemudian apa apa yang Nabi kata sesungguhnya bukankah aku telah menjawab apa yang mereka bagi dengan waalaikum maksudnya apa yang hang doa waalaikum atas kamu pun macam tu kalau hang doa benda yang baik waalaikum hang dapat yang baik tapi kalau hang doa yang buruk waalaikum maka hang dapat yang buruk sesuai dengan apa yang yang hang mulakan tu maka sebab itu saya kata bahawa kalaulah persoalan tadi nak tanya bagaimana Nabi saw jaga lidah kita tengok tang ni pun kita dah nampak. Berhadapan dengan orang yang benci baginda Nabi SAW alaihi wasallam tapi Nabi masih lagi membalas dalam keadaan nampak seperti lembut. Eh, lembut dan tidak mencela orang lain walaupun dia menerima celaan dengan uh, ucapan asamu alaikah kebinasaan atas mereka. Sama dalam hal memuliakan tetamu Kisah Abu Dhar Al-Rifari Abu Dhar Al-Rifari pernah kata Satu hari sebelum aku masuk Islam Aku dah ziarah rumah Nabi SAW Dan Nabi SAW Ketika aku nak masuk rumah Nabi Aku terpaksa menundukkan Kepala aku menunjukkan pintu rumah Nabi itu kecil Pintu rumah kita tiga daun Tiga, ha, tiga daun, <tiga, tiga daun. Kita buat pintu tu kita tahu dah Keranda boleh masuk Sebab kita tahu nak mati esok dan ketika aku masuk dalam rumah Nabi, tangan aku diangkat dah sampai ke bumbu rumah Nabi. Keciknya. Rumah kita tangki ayak jauh atas lagi. Tambah tiga tangga. Baik. Dan Nabi SAW bangun dan ambil kain lalu letak kepada aku dan aku duduk di sana maka itulah keindahan dan kemuliaan bagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam jaga lidah dia walaupun dalam keadaan orang benci dia uh -huh. dan jaga tata apa kita panggil cara dia memuliakan tetamu walaupun dalam keadaan orang tu orang yang bukan islam uh -huh. Ya, kita di, di, diarahkan melakukan kebaikan bersandarkan kepada apa yang telah dikongsikan oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Orang bukan Islam pun ustaz. Uh, dia ni walaupun dia benci kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi bab tutur kata, bab amanah ni hmm. akan tetap mempercayai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, betul. Kita bicara lepas ni. Insya Allah. Baik, para penonton, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru. <Saruh> Di dalam tanya la ustaz biar tahu jangan keliru walaupun dihina walaupun uh, ditentang uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap sabar dengan ujian tersebut. Baik ustaz. Uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dalam bab tutur kata, dalam bab uh, perkataan amanah dan sebagainya tetap diakui oleh orang bukan Islam bahawa Nabi tak pernah tipu. Ya. Nabi ni seorang amanah. Hmm. Walaupun mereka membenci Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana boleh jadi macam tu, Ustaz? Oh, okey. It, itu hakikat dia. Hakikat dia adalah Nabi SAW mendatangi uh, orang ramai dengan membawa akhlak. Dia membawa akhlak dia membawa kejujuran sehinggalah yang menggelarkan Nabi Al-Amin itu adalah orang bukan Islam Oh, yang menggelarkan Nabi itu Al-Amin, dipercayai. Kalau Nabi berkata di bahagian sana ada ada orang yang nak datang menyerang kamu, dah tentu mereka, mereka akan terima tapi bila sampai kepada bab keyakinan, bab ketuhanan, maka disinilah mereka lebih mempercayai apa yang dibawa oleh nenek moyang mereka tapi kenyataan yang mereka tak dapat nafi adalah memang ada sejarah yang menceritakan bahawa uh, amanahnya Nabi tak dapat dinafikan malah diakui oleh hatta orang bukan Islam. Baik mm -hmm. mm. Ustaz, uh, kan kita kan uh, sebelum ni kan waktu raya Ustaz. Hmm. Ustaz banyak pergi open house Ustaz. Ya dah tentu. <laughs> <laughs> Okey baik sahabat kita ada satu soalan. Right, kita baik. Nak tanya hmm. kita bersama dengan Syahir Alia Muhammad. Okay. Bagaimanakah yang dikatakan tetamu datang membawa rezeki, pulang membawa dosa? Hmm. Uh, dan yang kedua, apakah yang dimaksudkan dengan diam dan situasi yang bagaimanakah memerlukan kita untuk berdiam. Senang sangat. Okey, baik. Yang pertama hmm. memang kita selalu dengar kata-kata uh, tetamu datang bawa rezeki, pulang bawa dosa atau bawa bencana. Hmm. Kalau kita tengok dalam hadis secara direct kita tak jumpa. Hmm. Tak jumpa. Malah kalimah-kalimah yang diulang-ulang-ulang-ulang tu yang kita jumpa pun dalam kitab Mizan Al Hikmah. Tapi kena ingat, kitab ni kitab syiah bukan kita kitab ahlus Al sunnah Allah <laughs> tu kan kalau nak nak bagi tahu secara direct lah secara direct kita kata tetamu datang bawa rezeki pulang bawa dosa atau tetamu datang bawa keberkatan keluar bawa bencana tu yang itu secara direct tak ada yang ada pun dalam kitab kitab apa ni syiah saja tapi yang kita nak kaitkan ada ada kebenaran tak bahawa tetamu datang tu bawa kebaikan dan, ya betul Meri, diriwayatkan dalam hadis Imam Al Bukhari dan Muslim ya Abu Hurairah radhiyallahu an menyedahkan bahawa nabi bersabda man sarrahu an yubsat lahu fir rizqi siapa-siapa yang nak Allah lapangkan rezekinya kemudian wa an lahu fi athri iaitu Allah panjangkan umurnya falyasil rahimahu. Sambung silaturrahim. Maksudnya apa? Apabila kita pergi ziarah rumah orang atau orang ziarah rumah kita, maka terjadilah penyambungan silaturrahim. Kebaikan di antara hubungan sesama Islam itu berada di sana, maka dapatlah janji dipanjangkan umur dan dimurahkan dimurahkan rezeki. Maka itu yang dimaksudkan dengan tetamu datang bawa rezeki dan pulang bawa bawa bencana hmm. tu. Ah ha, yang tu yang dimaksudkan. Jadi bukanlah bermaksud kalau ikut kalau secara zahir kita kata eh aku tak mau pergi rumah orang <laughs> betul kan Bawa keluar lagi, jenuh nak tanggung dosa depa okay. ha kan tapi dah hakikatnya uh, yang secara direct itu tidak tapi nak kita nak bagi tahu bahawa ya betul ada janji orang yang selalu menerima tetamu Menerima tetamu ni maka Allah uh, akan bagi mereka panjang umur dengan kebaikan dan juga Allah bagi mereka rezeki yang baik Kerana berlaku uh, apa silaturahim kesinambungan mm -hmm. silaturahim di sana. Kemudian kalau tengok soalan yang kedua dia tanya mm -hmm. maksud diam tu, yeah, diam tu bila nak diam? Hakikatnya semua waktu diam. Hakikatnya mm -hmm. melainkan benda yang manfaat. Cakap. Mm -hmm. Kita pula semua waktu bercakap dengan tak manfaat pun bercakap juga, kan? Yang ni yang kita paling takut. Hmm. Saya saya melihat kepada beberapa apa tulisan para ulama' dan ulama' menyatakan dengan begitu clear lah. Orang yang kalaulah dia mampu mengeluarkan perkataan yang baik, kalimah yang mulia, perkataan yang sopan, hmm. uh, menyampaikan kebenaran, dakwah tentang kebaikan Al-Quran dan As-Sunnah Atau keseluruhan kita kata Perkataan yang membawa kepada kemanfaatan Maka Maka bolehlah berkata-kata Selain daripada itu Maka diam adalah lebih utama hmm. Seandainya kita bercakap tu Boleh jadi boom Api dengan uh, minyak Boom meletup atau seandainya kita bercakap tu bahana kat situ dia akan jadi lebih besar. Hmm. Kita bercakap tu akan jadi orang sakit hati. Maka tahanlah mulut kita daripada berkata-kata kerana kata-kata kita itu akan mendatangkan kemudaratan hmm. berbanding kemanfaatan. Oh, terkena pula kat kita ni pengacara ni kan banyak cakap. <laughs> <laughs> Tapi Ustaz, kau kenapa diam sangat ni? Hmm. Ah sombonglah tu. Hmm. Ah macam mana Ustaz? Betul. Ada manusia dia dia letak hukum macam tu. Okay. Orang yang tak cakap sombong, tak? Ada. Sebab tu agama dia paling tidak agama kata senyum tu satu pahala. Kan? Bila Imam Daud Kilau kata senyumlah, senyumlah ahai cik mek molek, senyum. Yang tu dimulakan dulu. Nabi tak suruh cakap dulu. Nabi tak suruh cakap. Ketika Nabi berdakwah, Nabi buat apa? Perilaku tubuh badan dulu. Mulut tak cakap lagi Dia tak ajak Jom masuk Islam Jom masuk Islam Dia tak katalah Ilah-ilah dulu belum Tapi dia mengajar Tentang akhlak dulu Semua dan sebagainya Mak bapak dengan Anak-anak macam tu Guru dengan pelajar Pun macam tu Apa jadi Guru dengan pelajar Sebelum dia bercakap Tapi kalau anak-anak murid Nampak perilaku dia Akhlak dia baik dia akan lebih terkesan daripada kita bercakap perempuan-perempuan perempuan-perempuan cikgu pun lebih kurang sama ha mak pak pun macam tu juga kalau dia bercakap banyak sangat sampai anak-anak tengok tak padan percakapan dia dengan perbuatan ayah kita tu ah ha, maka tak boleh maka perilaku adalah lebih utama tahan mulut kita simple dai Allah bagi kita jadi dua mata untuk pandang luas ya yeah. dua telinga untuk dengar luas tapi satu yang mulut Han tengok bagi luar, han dengar bagi elok-elok lama-lama, baru bercakap satu mulut. So, mulut jangan bercakap banyak. Hmm. Hmm. Cuma kita kena bercakap lah. <laughs> kita kena bercakap, <laughs> kan. okay. Tapi, uh, bila Zain cakap macam tu, teringat dekat ayah-ayah uh, kita kan. Hmm. Ayah kita kadang, kadang cakap sepatah dua. Ya, betul. Kita terus ligan buat benda tu, Zain. Betul, kan? betul. Mungkin ini yang, uh, yang yang perlu kita terapkan. Maksudnya, hmm. satu mesej tapi terus memberi impak yang ya. besar kepada anak-anak. Apabila kata-kata tu dikeluarkan setiap hari, setiap hari, setiap hari tak ada nilai. Mm -hmm. Tak ada nilai Orang diam ni sebab Dia mm -hmm. Sekali dia keluar Allah Haa tu macam tu Makan dalam Haa tu kan ya Maka kata-kata ni -kata, Kalau kita pandai jaga InsyaAllah Dia dia akan jadi mesin yang baik untuk apa kita panggil jadi gudang pahala lah pada kita hmm, insyaallah. Hmm. Bila kita tengok ustaz sampai jam ustaz orang pergi open house yeah. uh, sebab memikirkan lama tak jumpa sedara mara dan sebagainya. Hmm. Sahabat kita Mar WKN ni oh, oh. Uh, sebagaimana kita tahu memuliakan tetamu sangat dituntut dalam Islam. Tapi saya ingin bertanya, apakah hukum tak layan tetamu? Adakah dikira tidak beradab jika tuan rumah ada urusan dan tidak dapat melayan tetamu yang tiba-tiba datang datang mengejut buat surprise. Mohon pandangan ustaz. Okay. Uh, kita tak bawa pernah tiba-tiba hmm. datang. Baik, sebab tu bila kita belajar tentang tetamu, tentang kejiranan, dia ada dua hak. Hmm. Hak pertama adalah tuan rumah Hak kedua adalah tetamu yang nak datang. Masing-masing pikirlah -masing sikit. Yang tiba-tiba tengah hari gembang tengah orang tidur kan, tengah-tengah hari gembang tiba-tiba datang buat surprise pula tu. Surprise pula tu nak makan bukan bawa hadiah. Kan? Baik, tetamu seharusnya berfikir suasana bila tetamu ni dia elok pergi pada tiga waktu. Ya. Yeah. Ya, yeah, waktu duha tengah Allah tengah membahagi-bahagikan harta. Mm -hmm. Kemudian waktu selepas asar sebelum maghrib, waktu riadah kita dan waktu awal malam. Ja, pergi tiga waktu ni alhamdulillah. Tetapi pada hari ni kita ada uh, jalan mudah untuk untuk kontak. Telefon dulu, hantar WhatsApp dulu. Uh, boleh tak saya nak datang ziarah begitu begini lama rindu ke apa gitu ini kan. Tuh, jangan datang secara tiba-tiba, datang pula bawa rombongan dua bas akan okay. sedangkan tuan rumah tu mungkin ada ada masalah. So bila saya nak jawab kepada soalan Mar ni, saya katakan bahawa tuan rumah juga berhak untuk tidak menerima tetamu. Lihat kaedah bagaimana tetamu datang rumah assalamualaikum. Dia duduk dalam rumah. ya Waalaikumsalam dia jawab gitu. Lah. Tujuannya dia adalah dia tak mau terima tetamu. Hmm. Tetamu ulang balik. Assalamualaikum warahmatullahi. Panjang sikit. Ma'rif di sukun. Ha jat. kan. Oh, ka dia tu pun dijawab seluh ya. Masuk kali ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Kan. Bila tiga kali bagi salam dan menanti pada waktu-waktu yang memadai dan dia tak jawab maksudnya kita tak dengar bukan dia tak jawab. Dia jawab. Tapi dia jawab untuk tidak menerima tetamu pada ketika itu. Mungkin dia ada masalah dengan pasangan dia. Mungkin anak dia tengah buat perangai. Hmm. Mungkin dia tengah didatangi musibah dan balak bencana. Kan? Dia, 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 tak sedia. Maka dia jawab, Waalaikumsalam. Duduk diam dia sudah. Akhirnya tetamu kena faham. Tiga kali tak dengar jawapan. Calor bete. Calor kerti. <laughs> you turn dan baliklah. Jangan pergi pintu belakang. Hmm. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum. Keta. Ha, kereta ada, selipar ada. Mana pergi? Ha tu. Tahu barang eh, tak ada. Ke ha, rumah ada. mana pergi? Dah da, agama kata begitu. So kat, kalau Kak Mar ni kata, adakah dia tidak beradab dak? Mm -hmm. Bagi tahu ya tetamu minta boleh masuklah tapi tapi insya, kami sebenarnya ada urusan. Kami mm. dah berkemas-kemas nak balik kampung. Nak mm. start perjalanan dah. Tak apa-apa, apa, kita minum kopi sebentar sikit dulu, lepas tu jom kita keluar. Mm. Ha boleh. Okay, okay. Cuma kita orang Melayu ni dia mudah kecil hati. Hmm. Dia mudah sangat kecil hati. Tak tahu bila nak besar hati dia tu. <laughs> <tuh>. Maka saya katakan layak tuan rumah untuk ...bukan menghalau tetamu... ...tetapi menyatakan kebenaran... ...bahawa dia tidak bersedia... ...untuk menerima tetamu. Okey, baik sahabat. Senang bila kita lihatkan... Uh, ...hubungan suatu rahim. Maklumlah dua tahun... ...kita oh, tak iya. dapat beraya hmm, sebagainya... Betul. ...dapat hubungan suatu rahim balik. Baik sahabat, kita ada satu soalan, Suhaib. Adakah uh, jiran... Uh, ...kita bersama dengan Al-Ali Ali... ...adakah jiran yang setiap hari datang... ...bertandang perlu dilayan... ...seperti tetamu? Hmm. Hmm. Bagaimana caranya... ...hendak menegur agar jiran tersebut tidak bertandang setiap hari kerana ada kalanya agak mengganggu dan membazir masa untuk melayan hari-hari Ustaz macam mana ni itu bukan tetamu dah tu itu <laughs> ha, kan itu mengganggu namanya okay, Okey baik Okey ada dua dua keadaan sama juga uh, kalau dia dia tu suka jadi tetamu kepada rumah orang. Okay, dia kena ingat juga. Dia pun kena jadi tuan rumah juga. Oh. Ha, jangan asyik jadi tetamu je kan. Bagi lah ruang-ruang lain datang rumah dia. Ni asyik dia je ke sana. Maka dia akan mengganggu tuan rumah. Oh. Sama juga. Dia seharusnya, tetamu seharusnya berfikir. Sesuai ke tidak aku duduk pergi rumah dia sampai setiap hari. Kadang-kadang... Eh, kadang-kadang-kadang lah terjadi kan. Hmm. Duduk rumah orang tu daripada hantar anak pergi sekolah waktu pagi. Singgah-singgah tu sampai anak balik sekolah. Oh. Allah <laughs> Rabbi. Breakfast selesai. <laughs> Breakfast selesai. Tuan rumah ni dia serba salah. Nak pergi ke dapur, nak basuh baju, nak nak buat itu, nak buat ini dia serba salah. Maka hak tuan rumah kita, hak tuan rumah adalah memberitahu kepada tetamu bahawa dia sedang ada urusan. Hmm. Minta kepada tamu Minta apa... Bergeraklah dulu. Ya, baliklah dulu. Nanti kita jumpa kemudian. Hmm. Cuma macam tadi saya kata. Orang Melayu ni kalau kata macam tu je. Esok orang pun tak datang. Oh. Itu itu masalah aja. Jadi orang Melayu dia mudah kecil hati dan sebagainya. Tapi saya kata bahawa Islam mengajar tuan rumah ada hak, tetamu juga ada hak. Hmm. Kita oh mentang-mentang tetamu hendak dilayan dengan oh. begitu begini maka kita pergi je kan? Hmm. Tak sebenarnya tidak. Sebagaimana kita menjadi tuan rumah yang tak mau diganggu gugat oleh tetamu yang sedemikian? Hmm. Setiap hari muka dia je hmm. Setiap hari datang assalamualaikum, kak, kopi ada? Oh, tu kan ya. Cukodok ada. Ya hey, kan. Maka agama tak suruh macam tu. Agama ya suruh kita ziarah. Hmm. Tetapi bukanlah ziarah sampai setiap hari tanpa henti. Memenatkan tuan rumah yang nak buat kopi. Hmm. Kan? Tak sehingga lah oh, tuan rumah ada urusan macam mana saya tak pasti tetamu yang macam ni dia tak ada kerja ke rumah dia tu kan <tuh> <tuh> dia tak ada kerja ke kain baju dia tak basuh ke Kain baju dia, dia tak lipat ke? Apa yang dia buat kat rumah dia? Ni sedangkan rumah kawan dia yang dia datang ni Orang tu duduk fikir Kejap lagi suami balik Kejap lagi anak, anak balik Anak balik sekolah agama Nak pergi sekolah kebangsaan Segala macam dia dipikir Macam dia macam tak Kita pun Banyak belik. masa ha, je Banyak suruh <laughs> masanya Maka banyak masa tu Takut-takut <laughs> dia jadi perkara yang tak baik Bila selalu bertandang ke rumah orang Okey baik Allah. Saya, Allah. Orang kata Kalau nak cari rumah ni hmm. Kita first kali kena survey Siapa jiran dia oh, ha, okay. Kalau jirannya jiran ni Ustaz Amran Cepat-cepat lah beli Okey <laughs> <Okay>, baik Kita <laughs> nak cerita lepas Baik. Baik, mari ustaz. Baik, para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini tanya ustaz biar tahu jangan keliru. orang beriman adalah buat baik kepada jiran. Ha, jadi sebab tu anda semua yang nak pindah rendah ataupun nak cari rumah kena tengok jiran dulu. Kenapa ya? Okey Ustaz. Macam mana tu? Kita nak cari rumah kena cari jiran dulu. Nabi memang ajar gitu. Oh. Nabi memang ajar gitu. Nabi kata bila nak berkawan cari orang yang seumpama penjual minyak kasturi. Hmm. Kalau pun kita tak ada duit Minyak kasturi kan mahal Tapi dia wangi Wangi dia kekal lama So bila kita tak ada duit Kita paling kurang Kita berkawan dengan dia Pergi jumpa dia kan? Paling tidak kita bersalam dengan dia Wangi dia tu melekat dengan kita Nah, maksudnya kita berkawan dengan orang baik, insyaAllah kebaikan tu kena pada kita. Jangan berkawan dengan penjaga dapur orang. Ada kemungkinan kita tak kalaupun tak kena api dengan orang, tapi bau asap tu kena dengan baju kita juga. Ha, maka sebab itu, elok eh, bila kita nak pergi uh, beli rumah, nak buat rumah. Maka kita pergi dulu, kenal dengan jiran-jiran kita. Dan rupa-rupanya jiran ni adalah orang yang mengingatkan kita kepada hmm. Tuhan kan ya bukan yang melalaikan kita cari orang yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu hmm. wa taala. orang kata kalau uh, kita meninggal dunia saya eh hmm. orang mula-mula yang akan datang ni jiran dulu jiran, saya, betul sebelum adik-beradik kan adik-beradik tak tahu nak pergi mas mana <laughs> tu kan jauh nak datangnya <laughs> tapi jiran adalah orang yang paling utama. Hmm. Saya duduk di taman. Saya pernah duduk di kampung. Itu juga adik-beradik kita dah pindah semua sama. Duduk di taman itu juga adik-beradik kita ni pun kadang-kadang datang pun time-time musim buah aje. Musim buah. <laughs> time musim derian datang, tak bawa motosikal, tak bawa kereta, Wah, river, lori. river lori. River lori, lori dia. Masya-Allah. <laughs> Jadi, kita nak selamat, nak bahagia ni, setiap kali Nabi SAW cerita tentang jiran, dia kata Jibril duk datang duk bagi tahu tentang jiran-jiran sehingga aku menganggap bahawa jiran itu hampir mampu untuk menerima harta warisan. Hmm jiran jiran jibril datang peringat tentang jiran jibril datang peringat tentang jiran maka sebab tu kita katakanlah nak buat rumah kat bukit bandung oh. pun, kan ya maka <laughs> okay. carilah kawasan kejiranan yang baik-baik moga tapi sebelum kita ha. cari orang kita dululah kena baik Oh kita kena baik kita dulu. Kita dulu jadi jiran yang hmm. baik dulu baru Allah bagi kalau kita pun. <laughs> hmm, jadi susahlah keadaannya. Ah. Allah. Okey okay, baik. Hmm. Ah, nampak glamour Bukit Badong. Baik. <laughs> ah, kita ada pemanggil di talian nak bersama dengan Fadil Ustaz boleh kita nak Ustaz. Ya, kita bersama dengan Ismail Mat Isa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okay, okay. soalan saya pagi ini tanya Ustaz. Uh, berapa lamakah tempoh orang yang datang bertandang ke rumah kita ini dianggap sebagai tetamu? Oh. Hmm. Adakah sehari, dua hari, seminggu atau bagaimana? Itu jawab soalan saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ha, berapa lama ada tempoh ke <laughs> saya? <laughs> Baik, kalau kita baca hadis, ya memang betul ada hadis bagi, eh, bagi tahu para sahabat terus uh, melihat kepada semua penceritaan Nabi dan banyak jugalah apa yang diceritakan oleh para ulama mengatakan bahawa hak tetamu adalah tiga hari. Hari pertama dia dia datang tu bagilah keluarlah kambing golek ke apa <laughs> yang patut macam tu macam ni masuk hari kedua kurang sikit lah Aha. ke kita pun mana ada modal besar Aha. kan kan jadi masuk hari ketiga dan sebagainya Tiga hari yang pertama wajib bagi kita layan dia dengan baik. Wajib maksudnya bagi pakaian, tempat tinggal, apa yang sepatutnya makanan dan sebagainya dengan baik. Masuk hari keempat terpulang pada kita. Nak nak suruh dia keluar pun boleh, nak nak bagi dia kata ha, nak makan-makan sendiri 3 ya. in 1 ada kat situ macam kita duduk sembang. 3 in 1 ada, mesin ayak pun ada, hampir buat sendiri. Yang tu pun boleh. Ya. Tapi asasnya hak tetamu adalah 3 hari. Seperti mana kita mengaji dalam bab bila kita bermusafir selama 3 hari mengikut mazhab Imam Syafi'i kata boleh buat jamak jamak dan qasar itu begitulah keadaannya. Jadi ya, Cik Ismail boleh menerima eh boleh menerima tetamu iaitu dalam kadar 3 hari. Hmm. Tapi masuk hari keempat kelima tak balik-balik. Ai -balik. hmm. tak reti hati, -hati hmm. kah? <laughs> nah, kan? maka tuan rumah berhak saya, saya balik mana? Sebab tuan rumah ni banyak terutama daripada bangsa kita orang Melayu ni, ni yang yang lembut ni hmm. kan. Dia tak mau cakap tapi dia cakap belakang. Oh, dia tak mau bercakap tapi kat belakang dia cakap maka hak kita adalah kita bercakap minta maaf ya uh, kalau tak ada kenderaan saya tolong hantar balik Oh. oh, bunyi mencakasak. Oh. Bunyi macam kasar kan. Tapi itulah kenyataan dia. Ha. Ha, okay? kami uh, hak tetamu tiga hari. Kena cerita hmm. dalam agama hmm. macam tu. Tetapi kalau dia minta dan kita mampu menyediakan bagi dia tu tak apalah. Oh, yalah, hmm. kita tambah pahalah sah. Tambah pahala. Lah. Ha, mungkin dia sedang bermusafir dan yes. lah sebagainya. Uh -uh. Sahabat kita Ustaz ada nak tanya satu soalan tadi Ustaz sebut. Banyak hadis cerita tentang jaga mulut hmm. dan layan tetamu. Jadi Baik. sahabat kita ni nak tanya satu soalan uh, daripada uh -huh. Nur Dha biru, apakah ganjaran yang Allah janjikan apabila kita menjaga tutur kata dan memuliakan tetamu yang datang ke rumah apa ganjarannya hmm. Ustaz? Baik. sangat clear, hadis tadi yang kita baca, riwayat Imam Bukhari ada riwayat Imam Muslim ada bahawa orang yang jaga tutur kata, orang yang memuliakan tetamu, dia akan dipanjangkan umur oleh hmm. Allah SWT dan juga dia akan dimurahkan rezeki Khabar dalam penceritaan hadis tu dipanjangkan umur ni dikatakan bahawa orang yang menjaga silaturahim dengan rajin menerima tetamu buat baik dengan tetamu bercakap baik dengan tetamu ni pertama sekali Allah akan beri keberkatan dalam umur dia. Umur dia ni dalam umur dia nampak seperti umur dia pendek tapi yang amalan dia tak pernah putus. Dia berusaha untuk berlaku baik dengan dengan orang ramai. Dia berusaha untuk buat kebaikan demi kebaikan dengan orang ramai. Dia fikir ni korban dah dekat ni. Ya. Yeah. Kak mana aku nak buat korban, nak bagi kepada orang miskin? Kak mana yang aku nak buat itu dan ini? Maka dia berfikir. Dan satu lagi, bukan hanya di, diberkati umur, malah dilapangkan rezeki bagi dia. Apa maksud kelapangan rezeki? Yang pertama, Allah bagi banyak rezeki dan dia share dengan orang lain. Itu kelapangan rezeki. Dan yang kedua, Allah bagi dia kurang rezeki. Tapi jiwa dia jadi lapang. Oh. Jiwa dia jadi tenang Tak ada masalah Cukuplah dengan rumah Bukit Badung tadi tu Tak dapat beli rumah di Bukit Beruntung Tak apa ha, okay. Tak ada masalah ya, Dia dia pick Tak duduk mana pun Ada kebaikan di sana di sini Maka untungnya manusia Inilah janji yang Allah Subhanahu Wa Taala Bagi kepada kita Atas asasnya Kita jaga uh, mulut kita Dengan uh, bercakap yang benar Qulil haqqa walau ka namurrah Katakan yang benar Walaupun ianya pahit Dan raikalah jiran dan tetamu kita, Ya kita yang paling takut dah ni Bila kita terima orang-orang kaya mai ke rumah kita, kita layan besar sangat. Oh. Oh kalau orang kaya mai kita bagi dengan kambing goleklah, ayam golek apa. Jiran sebelah rumah orang miskin mai buat tak peduli, sembang dekat luar pagar saja. Ha ayam sejuk pun tak bagi. Nah ha, ini bahaya. So kita sepatutnya bila nak jadi tuan rumah, kita cari ruang dekat mana yang kita nak manfaatkan harta kita bila tetamu datang. Kalau tetamu tu orang miskin, maka ruang kita untuk melakukan kebaikan tu lebih besar. Lebih besar. Uh -huh. Ya, kita panggil dia duduk. Kalau lah rumah kita ada sofa yang elok, panggil dia duduk atas sofa tu. Kalau orang kaya dia tak mau duduk sebab rumah dia pun sofa ada 27 ribu. Itu oh, kan beli kan. Maka sebab itu kita kena faham. Faham dari sudut janji yang Allah bagi atas kebaikan yang dia suruh kita buat. Hmm. Allah Saya teringat Ustaz, ada sebuah hadis menyebutkan seburuk-buruk Uh, makanan adalah makanan yang mana dihidangkan kepada orang yang tak nak datang iaitu orang kaya dan tidak menjemput orang miskin. Ya. Ah, ha, masya-Allah. Inilah dia satu hmm. amaran pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat kita nak uh, bertanya soalan kepada Ustaz boleh kita raikan Ustaz. Kita bersama dengan hmm. Cik Omar Abdul Majid. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Da'i Aiman dan Ustaz Amran Yusof Ya saya Umar Abdul Majid hmm. Dari Felda Cini Timur 3 Pekan Faham Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ya soalan saya begini Ustaz ya Di zaman yang serba moden ni Da'i Kita ni bukan kata mulut kita yang berkata-kata hmm. Kadang-kadang jari jemari kita Di dalam media sosial yang boleh Menyinggung dan memperkatakan hal peribadi orang yang tak sepatutnya hmm. Jadi soalan saya Apakah Mulut dan jari jemari yang di zaman serba modern ini adalah sama. Macam kita bertutur kata, menyakitkan hati orang. Hmm. Yang kedua, saya nak tanya mengenai orang kaya tadi ini, Ustaz. Hmm. Dulu saya daripada kecil lagi, saya dididik oleh mak ayah saya. Nak, jangan pergi dengan orang tu. Ya. Dia tu orang kaya. Nanti hmm. dia halau kita. Hmm. Jadi, apakah perkataan yang yang segini kita boleh membezakan antara apa orang kaya dengan orang miskin ni Adakah ke dalam Islam yang memberikan gerik ataupun beza antara orang kaya dengan orang miskin sedangkan saya dulu pun dididik supaya orang kaya ni semuanya tak tak elok hati budi fikirnya itu soalan saya ustaz dan dai terima kasih banyak ustaz dan dai assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wa wa wabarakatuh zaman sekarang ni dia bukan mulut ustaz tapi Enten. jari hmm jari okey <laughs> <laughs> jari ni Allahu akbar kan dulu kita bercakap mungkin saya dengan dai Aiman kita bercakap dua orang ya yeah. kita bercakap dua orang orang lain tak tahu So pe perkara buruk yang berlaku dekat situ hanya kita berdua saja yang tahu. So tak dia, tak akan pergi luas. Tapi hari ini dengan jari jemari yang meliuk lentuk di atas keyboard <laughs> tu kan ya. Pun cukup dahsyat. Dan inilah masalahnya. Dan bila jari jemari ni sama seperti ayat Quran yang kita kata tadi bahawa ada raqid dan atid yang akan menulis yang kita tak boleh lepas daripada apa yang kita lakukan. Kalau hari ini kita menulis dan tulis isan kita itu memfitnahkan orang, maka kita wajib sebelum kita mati, ya, kena bersihkan balik nama orang tu dan minta maaf kepada orang tu. Kalau tidak kita, maka jalan susahlah kita dekat akhirat nanti. Mm -hmm. Maka hak tu memang kita kena jaga. Hak mulut ni pun sama juga lah. Okay. Tapi kalau yang sekarang ni media ni memang cepatlah. Sangat cepat. TV tak keluar lagi sampai dah berita kat orang lain. <laughs> TV tak keluar lagi. Itu satu. Yang kedua, um, kita panggil ada mitos lah boleh kata orang cakap tentang orang kaya je jahat orang kaya je sombong <laughs> kan dah sebenarnya dah kaya dan miskin benda yang subjektif kadang orang miskin pun sombong dengan Tuhan mm -hmm. susah semayang dah juga susah puasa dah juga dia tak mau susah dua ulang buat benda jahat juga so uh, subjektif benda-benda kaya dan miskin orang kaya zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar As Siddiq Umar, Abu Saidina Uthman Affan mereka kaya Abdul Rahman bin Auf Zubair Al Awwam ya yang sangat-sangat kaya tetapi sangat-sangat kuat keimanan dan akhlak mereka sangat-sangat sempurna hmm. maka janganlah kita kata bahawa jangan pi rumah orang tu rumah orang kaya depa tu nanti pahala au dak sebenarnya kalau kita melihat pada hari ini di pekan Masjid-masjid di Pekan Taman-taman di Pekan Lebih meriah dia punya silaturahim Berbanding di kampung Masjid-masjid mm -hmm. terutamanya Saya yang bergerak satu Malaysia dok pergi ceramah ni Masjid di Pekan ni kita tengok penuh manusia Daripada sah pertama sampai sah 30 Tuan, tapi masjid dekat kampung Ada 3-4 kerat ya Tu pun ada tok tok tok. Tok imam, tok semua tok tu. dah tua-tua lah tak larat dah. Tak tahu kenapa. Maka sebab tu kita benda-benda subjektif lah. Siapa yang mengambil peluang untuk mengambil kebaikan maka dia dapat. Tapi mm -hmm. kalau siapa tak ambil peluang maka dia tak dapat lah. Masya-Allah. Oh. Baik Ustaz, kita nak bicarakan lah lebih lanjut selepas ini. Para penonton jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Tanyalah ustaz biar tahu jangan ke. tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru baik Ustaz uh, saya ada satu jiran Ustaz Ya, setiap hari ataupun selang sehari macam tu dia suka beri makanan kepada kita oh. kan uh, jadi bagi pula bekahnya yang cantik cantik pula tu <laughs> <laughs> jadi takkan nak pula bekah kosong pula Ustaz, yeah. ya? uh. <laughs> jadi inilah dia orang kata hidup berjiran. Betul. kena saling bantu-membantu uh. orang kata beri makanan dan sebagainya sahabat kita ada satu soalan Ustaz baik. rahimah sahabat, orang yang amal amalannya setiap hari hmm. menjaga hubungan dengan orang lain namun berkecih hati dengan sikap orang yang disantuninya hmm. kerana balasan yang diterima tidak hmm. serupa yang diberikan hmm. Seandainya, dia menarik diri daripada terus menyantuni orang-orang tersebut adakah dia berdosa hmm. silakan ustaz okey baik rahim Sa'un. Hmm. baik jawapan saya paling mudah adalah bila setiap kali kita buat baik kita tak harapkan balasan daripada orang tu kan seorang uh, seorang ayah bagi apa-apa uh, untuk anak dia dia tidak harap balasan esok anak dia kerja nak bagi gaji kat dia tak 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 bukan kerana dia mengharapkan lillahi taala maka rahimah kalau katalah dia rahimah ni dia rajin baik dengan jiran layan tetamu apa sebagainya maka dia tak boleh kata okey hari ni aku belanja depa nasi dagang mungkin esok lusa depa panggil aku <laughs> ha, kan, Macam mana gaya? Maka dia tak akan dapat keberuntungan apa-apa. Kalaulah dia buat bukan mencari reda Allah, maka dia tak dapat apa-apa pahala. Melainkan dia, dia dia rugi, dia rugi dalam amalan tersebut. So, saya katakan bahawa. Buatlah kebaikan. Buatlah kebaikan. Buatlah kebaikan lillahi ta'ala. Jangan lihat apa respon orang terhadap kita. Mm -hmm. Katakanlah kita buat baik, buat baik, buat baik, tapi dia langsung tak ada nilai, nam, tak ada penghargaan langsung. Maka kalau kita melihat ketidakpenghargaan yang dia buat tu, akhirnya kita akan stop buat baik pada dia. Siapa oh. yang rugi? Kita yang rugi. Kita rugi. Sedangkan kita dah seronok dia buat baik ni, maka buat berterusan. Mm -hmm. Yang lain-lain, leave it to Allah. Mm -hmm biar Allah yang uruskan dan tugasan kita bukan kita nak balasan pada orang Aha. tugas kita adalah buat amal buat amal buat amal apa respon orang hmm. tu itu tak penting hmm. tapi bekas tak bagi balik ustaz ha <laughs> tuan lain kali masa masa nak bagi pakai tapu es krim sudahlah ha, pakai tapu es krim sudahlah jangan bagi tapau yang mahal, mahal aduh itu pun satu perkara satu juga dah tak balas makanan tapau kita setahun tak pulang balik ya yang Allah. branded pula tu ha, okey Baik oh. Ustaz uh, ini dia kita nak raikan uh, soalan sahabat kita Ruby Abu Bakar Apakah kita perlu juga pelihara tutur kata dan memulihkan tetamu jika yang datang itu non-muslim hmm. Perlukah kita melayan seperti tetamu yang lain contohnya bila tetamu datang ke majlis-majlis majlis perkahwinan hmm. Dan sebagainya kerana tetamu datang membawa berkah hmm. dan rezeki Silakan Ustaz Siapa pun yang datang ke rumah kita muslim or non-muslim Maka dia adalah tetamu kita. Orang Islam disuruh melakukan kebaikan demi kebaikan tanpa had. Buat baik, buat baik, buat baik, buat baik, tambah-tambah kepada non-muslim. Kita nak bawa akhlak yang baik. Beginilah ajaran Islam kepada kepada orang ramai. Bila orang berpegang kepada agama, Islam mengajar kita melakukan kebaikan kepada tetamu kita, memuliakan uh -huh. tetamu kita, maka tak kisahlah dia muslim atau non-muslim. Uh -huh. Kalau yang datang tu orang bukan Islam, maka kita jaga dia dengan baik beri makanan ni, beri hak dan sebagainya lah. Malah saya teringat usaha kami uh, ketika waktu PKP dulu. Ya. Yeah. Uh, usaha usaha kami buat satu program kasih mama dan kita pergi ziarah ni semua orang tak kira dia muslim atau non muslim. Kenapa? Sebab yang pertama sekali usaha tu kita dapat. Amalan tu kita dapat. Itu itu prinsip pertama. Yang kedua dia akan jadi dakwah. Dia akan jadi dakwah dan dakwah kita yang paling baik adalah akhlak di dalam bab membantu orang susah. Hmm. Yang ni penting. So jangan ada bandingan, dia bandingkan. Sebab tu kalau kita belajar bab jiran, bab jiran ni dia ada berapa hak? Hak pertama, jiran tu hak dia satu. Hak hmm. dia apa? Hak jiran. Kenapa? Sebab dia non-muslim. Okey. Hak dia kita hmm. kena bagi hak jiran. Hak kedua adalah dua. Satu jiran kita dia hak dia jiran, kedua hak dia muslim. Ada dua Yang ketiga hak jiran ada tiga Satu hak jiran Kedua hak dia muslim Ketiga mungkin dia adik-beradik -adik kita So dia ada tiga hak Kalau nak ikut Satu, dua dan tiga hak Maka kita tunaikanlah hak mereka Mengikut kadar kemampuan kita janganlah bersusah payah sampai terlampau sehingga kita terpaksa apa, golok bergadai dan sebagainya tidak disuruh dalam agama lah yang jiran pun kalau anda main satu bas hang kiak lah sikit nak datang satu bas bagi tahu yang kata kami datang nak makan hey, tak boleh lah datuan rumah tu pun gaji 1700 ya sebulan kan macam mana nak bawa kenuri main satu bas kita masing-masing faham mm. saya sekolah tahfiz saya uh, ramai orang yang datang ziarah tapi hmm. yang datang ziarah tu tak pernah datang dengan tangan kosonglah. Oh. Diorang datang ziarah tu nak bagi gembira pada pada budak-budak anak-anak kita tu dia buat segala macam kebaikan. Dan kita sebagai tuan rumah pun usaha oh, sedaya-sedaya mungkin untuk bagi tetamu kita tu rasa gembira. Hmm. So dua-dua pihak ni saling melakukan kebaikan lah. oh, Insya-Allah. Okay. Hmm. Baik ustaz. Ha, jadi ini di antara benda yang kita boleh lakukan dalam kita menghormati jiran. Kalau kita tengok Ustaz, pada hmm. zaman Nabi SAW pun, uh, bila mana ada tetamu datang, hmm. walaupun tak kenal, tak mana-mana datang, sampai-sampai hmm. rumah dulu, mereka akan usaha untuk bagi makan Ustaz. Betul. Uh, melayan tetamu itu, adakah bagi makan? <laughs> ha, macam mana Ustaz? Ke layan okay. macam itu hmm. saja? <laughs> Baik, kalau kita melihat di dalam uh, Al-Quran, cerita tentang bagaimana Nabi Ibrahim, dia didatangi tetamu kan cerita nabi ibrahim ni bila orang tu datang dan bagi salam salam masuk-masuk saja dia suruh tetamu turun duduk dan dia terus pipi belakang hmm. dia bukan macam kita masuk-masuk sembang hmm. ayam sejuk pun tak ada hmm. ha kan hmm. nabi ibrahim dia, dia suruh tetamu tu duduk dan dia pergi ke belakang tak lama dia bawa keluar anak sapi panggang Ulamak. Makanan paling istimewa untuk tetamu. Ni kita duk tunggu. Oh, Maknanya betul lah tadi kami gulik tu. Ha, betul lah kami gulik tu. Betul. Okay, okay, okay. Itu ayat Quran sungguh. Jadi sehinggalah Nabi Ibrahim bagi tahu kepada dia. Sila makan, sila makan. Tapi dia pun tak makan sebab yang mai tu malaikat. Ah, okay, oh. ceritanya cerita dia. Jadi apa yang kita nak tengok hari ini adalah memang betul. Bila tetamu datang, maka makanan adalah satu benda yang sangat utama sama bila kita pergi nak buat program di masjid mm -hmm. masjid ni bila dia sediakan makan mm -hmm. bukan hanya ceramah tu saja tapi makan tu merupakan satu silaturahim yang sangat baik bila kita pergi saja lepas balik lepas pergi ceramah balik dengan tak ada apa-apa akhirnya kita tak duduk sama-sama tau tapi bila ada makan kita duduk sambil bertegur sapa tanya daripada mana gini dan sebagainya mm -hmm. so makan ni dia sebenarnya satu benda yang main peranan sah. Dia wasilah, ustaz ya. Eh? Ya betul, dia <laughs> jalan jalan ke arah tu. Kan ya? Macam itulah kita kita pun sama. Lepas-lepas uh -huh. ni contoh kita pi makan-makan ke uh -huh. apa gitu, akhirnya kita ada masa untuk untuk sembang, untuk uh -huh. tanya khabar. Kadang-kadang kita datang studio, jumpa lepas tu habis balik. Oh. Tak sempat nak bertanya khabar. Uh -huh sedangkan kawan kita tu rupanya dia ada demam tiga hari eh tak kita tak tanya khabar pun oh. maka makan tu adalah betul satu wasilah, satu jalan yang yang kita kata bahawa dia boleh membawa kepada kearah kebaikan oh, ada masjid tu Ustaz mm. dia nak buat kendurian Ustaz kendurian ah, musim, musim durian sekarang yeah. ni. oh okey, okey. Ah, okay. okay. jadi secara mm. tak langsung semua pakat datang dan mm. bersilaturahim Alhamdulillah yang mm. kita suka Ustaz sahabat betul? kita ada satu soalan nak tanya kepada Al-Fatihah Ustaz bersama Baik. dengan Zuhara bagi pasangan yang baru berkahwin haa apakah cara terbaik melayan ibu bapa atau mertua yang datang ke rumah kita. Oh. Yang kedua terdapat setengah anak apabila ibu bapa bercakap sibuk naik komen di laman sosial atau ruang sembang. Ini oh. membuatkan ibu bapa atau mertua berasa kecil hati. Silakan hmm. ustaz. Okey, baik. <coughs> orang baru kahwin atau orang lama kahwin saya baru ni okay, saya <laughs> baru ni tak sampai 10 bulan tak lagi tak kira baru ni ha okay. orang baru kahwin kah orang lama kahwin kah maka mak dengan ayah kita atau mak dengan bapa mertua kita tu adalah mahram kita hmm. yang tu perkara pokok sebab tu dalam bab silaturahim... Tugasan pertama kita adalah untuk memperkasakan hubungan mahram kita dulu. Itu paling utama. Yang mahram kita dulu itu paling utama. Jadi, kalaulah kita baru kahwin ke, lama kahwin ke, mak dengan ayah, mertua adalah sama seperti mak dengan ayah kandung kita. Hmm. Kita kena rangi mereka, kita kena bagi cara hidup. Jika mereka tiada anak lain yang yang, yang bagi cara hidup atau mereka memerlukan bantuan dan sebagainya, tambah-tambah kasih sayang, ini adalah perkara asas. Memang kita kena bagi uh. dan uh, dia sebenarnya mak dengan ayah kalau ya pun kita nak bagi teguran itu dan sebagainya maka kita bagilah teguran dengan cara baik uh -huh. pergilah jumpa dia bagi elok-elok dan sebagainya tapi cuma mak dengan ayah dia sekarang ni lah zaman uh. sekarang ni dia lebih advance Oh, anak keluar je status dalam facebook uh -huh. dia orang pertama komen oh. Mak ayah komen? Dia orang pertama komen. Oh. Hang jangan duk ambil gambar macam ni. Tak elok. Ha, tu. Oh. Itu baru bagus. Sebab anak dah paparkan di khalayak. So, dia tegur pun di khalayak juga. Okay. Sebab tu, mak bapak, anak sampai umur 40-50. Macam saya. Ayah dah 84. Ha, saya 52. Oh. Ayah apa? saya mesti kena tegur saya selalu. Ha. Sebab kita manusia leka, manusia lupa. So, apa cerita pun, anak sampai besar mana pun, Mak ayah tetap kena bagi teguran. Masya Allah. Tetap kena bagi teguran. Cuma... ...anak dengan mak bapak, mak bapak dengan anak... ...seharusnya menggunakan kalimah yang yang hmm. baik-baiklah. Ketika tegur tu. Wallahu'ala. Cakaik leluhur hmm. saya. Eh? Tapi Isyad, uh, mak-mak kadang-kadang... ...menyimbang dengan mak ayah ni kan. Hmm. Yelah anak-anak ni, uh, mak macam mana Duk asrama tu okey ke tak? Hmm. Okey mak. Haa, betul. Okey. Jawab ya, okey Ustaz. Jadi, saya aduh, sangat takut. Kita, kita akan sambung selepas ni Ustaz. Insya-Allah insya-Allah. <laughs> baik, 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 Jangan ke mana-mana. Kita dah uh, kita dah tamat di TV3 dan kita akan sambung di TV9 lagi 30 minit. Anda nak mendengar kupasan lebih lanjut daripada Fazil Ustaz? Jangan ke mana-mana. Kembali selepas sini. Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. kembali dalam Tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Terima kasih atas kesetiaan anda semua Bersama dengan kami InsyaAllah lagi 30 minit ini Banyak lagi perkongsian yang akan Ustaz kongsikan kepada kita pada hari ini Berkaitan dengan topik pengajian hadis Pelihara tutur kata Dan memuliakan tetamu Sahabat kita ada satu soalan Ustaz boleh kita raikan uh, Silakan Bersama us. dengan Nur Diana tajuk, uh, Tazul Arif. Okey. Assalamualaikum Ustaz uh, Amran dan Dai Ahmad. Soalan saya berkenaan dengan hak sebagai tuan rumah yang ustaz katakan tadi. Sebagai tuan rumah, kita boleh mengatakan tidak kepada tetamu. Tetapi seperti yang kita ketahui, orang Melayu ni mudah kecil hati <tuh> ataupun terasa. Apakah jatuh berdosa kepada tuan rumah sekiranya kita membuat seperti tetamu berasa kecil hati tadi itu, Ustaz? <laughs> Okey baik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya saya petik satu hadis Nabi. Nabi kata al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang baik adalah muslim yang selamat muslim lain tu selamat daripada gangguan mulut dan tangannya. Bermaksud Kalaulah dia seorang Muslim yang baik Orang lain tak boleh kena kata-kata mulut dia Tak boleh kena apa-apa daripada tangan dia Bukan hanya tetamu sahaja Tetapi tuan rumah pun macam tu Kalaulah tetamu Dia pergi dan dia itu menyebabkan susah tuan rumah Maka dia tak termasuk Muslim yang baik Kan itu yang kita tak sebut tadi bahawa Tuan rumah dia layak untuk berkata tidak ia eh, layak untuk berkata tidak tetapi menggunakan kata-kata yang berhemahlah dia tak bolehlah kata saya aa, itu memang dengan dia itu kan jadi kita boleh bagi tahu dan kalau kita nak fikir tentang kecil hati dalam hal ni maka satu hak lain akan akan terjadi tambah pula dapat pula jiran yang soalan tadi tu yang memang tiap-tiap hari datang oh, oh macam mana oh. dia jadi tu kan tiap-tiap hari lalas -lal sekali kita pun dah tak boleh nak kata takut kecil hati pindah ajalah pergi tempat lain Ah, ha, kan tak? Tuan rumah layak berkata tidak layak untuk tidak menerima tetamu dengan memberi alasan yang benar, alasan yang benar, dan kita sebagai tetamu harus faham macam tu juga. Bila mana kita jadi tuan rumah dan kita ada sesuatu yang tak sepat, yang yang kita nak buat, tiba-tiba orang datang. Begitulah keadaannya. Hmm. Jadi layak ke tidak layak. Sebab kecik hati adalah soal kedua dan ketiga. Biarlah kecik hati waktu ni. Tapi nanti dia akan faham. Ya. Insya Allah. Moga-moga Allah bagi kebaikan. Jangan kita... Uh, bagi... Uh, apa kita panggil ya. Jangan kita nak jaga hak kita. Tapi hak... Apa nama tuan rumah kita tak... Tak jaga. Bukan pun Zat. Sebab hmm. kalau ada seorang ni... Hmm. Seorang ni Zat. Dia datang, mesti ada berita sensasi. Ya. Hmm, Sahabat kita ada satu soalan. Hmm. Uh, saya ada kata, uh, saya ada seorang jiran saja tapi kuat mengumpat. Oh. Patutkah saya sambut salam jiran saya kalau oh. datang oh. nak mengumpat? Terkadang saya diam sembunyi, saya takut. Penuh seakan saya, Ustaz. Hmm. Jawaban dia mudah untuk menerima tetamu hukumnya tidak jatuh kepada wajib kewajip yang besar tetapi mengumpat adalah dosa besar hmm. ha kita kena menilai pada waktu itu kalau yang datang tu memang jenis ai laju dia daripada internet ni Ha, tu kan. Kita dah kenal dia dah. Memang dia datang dia ada berita terbaru. Terkini. Sensasi lagi. Jadi kita buat apa? Maka layaklah pada ketika itu kita tidak menerima dia sebagai tetamu. Kuncilah pintu. Jawab salam secara perlahan-perlahan. Waalaikumsalam. Baliklah. <plastics> baliklah. Slow ada tambahan Slow pula. Ha, ha, baliklah. Kenapa? Sebab kita tak mau dalam usaha kita nak buat perkara sunat usaha kita nak melayan tetamu Aha. perkara sunat tetapi rupa-rupanya dalam tu kita termasuk dalam hal dosa besar maka selamatkan kita dulu Selamatkan kita dulu Jangan bina suasana buruk Di dalam alam rumah tangga kita Allah hmm. Allah Itu paling penting saya. Ustaz ya? yes. uh, Takutkan kita Sama-sama buat ketupat nanti yeah. kan <laughs> Okey baik Ustaz uh, Kita nak uh, tahu lah Ustaz ya? uh, Sebab kadang-kadang Kat rumah kita ni Orang kata Baru, -baru esok Baru nak pergi shopping ni Ustaz hmm, hmm, Barang hmm. kat rumah tak ada Dalam peti air hmm. apa Binatang pun tak ada Ustaz ha, okay. uh, Jadi uh, Kita alamak nak hidang apa pula dekat hmm. tetamu ni Ustaz ni hmm. ha, kita jadi malu Allah dekat situ datang pula mengejut dan sebagainya hmm. apakah bentuk hidangan yang boleh kita berikan orang kata simple-simple pun ok ke Ustaz hmm. Okey, baik orang tetamu datang bukan tujuan nak makan tu yang pertama sekali ah, betul <laughs> tetamu kalau datang nak makan elok makan dulu kat rumah ah. baru boleh datang kita jangan bebankan tuan rumah kita datang kerana silaturahim kita datang kerana itu uh, tuntutan agama itu satu nombor satu Tu. Yang kedua tuan rumah dia tu layak bagi mengikut keperluan apa yang dia mampu hari pertama yang ada cuma cekodok je, oh, cekodok je lah cekodok je, kemudian hari kedua sekian-sekian, apa yang dia mampu sahaja, mm -hmm. seandainya dia mampu lebih, maka bagi lebih itu nikmat besar, macam mm. mana cerita tentang Nabi Ibrahim tadi tu, tapi kalau dia bukan kata, Kakak akan binggolik mm. ikan kering pun sikit-sikit <laughs> je yang ada kan maka dia bagi selayaknya apa yang dia mampu sahaja mm. ini tidaklah menjadi masalah dan paling-paling baik adalah bila tetamu masuk dan duduk maka suruh dia duduk sekejap dan kita pergi ke dapur paling kurang air kosong oh Air kosong dulu. Paling kuat. Paling kuat. Letak dulu air kosong. Hmm. Sembang sekejap. Lepas tu minta diri. Saya nak ke dapur sekejap. Tengok apa-apa yang patut. Oh. Walaupun tetamu kata tak payah susah-susah. Oh. Sebenarnya tetamu lah hati kata susah pun tak apa. Hmm. Haa oh, macam tu. Okay. Susah pun tak. Tetamu kita ni bila kita makan. Bila kita dapat hidang. Hmm. Dan kemudian bila tetamu makan. Kita rasa seronok. Tambah-tambah oh. makan pula tu sampai. Sampai habis. Itu paling paling seronok. Kita pula bila makan tinggal satu lepas tu kita biar. ujung. Ha, ujung tinggal satu lepas tu biar. Dan ada ada perbincangan para ulama janganlah pula sampai melampau. Ya, dah habis ni. Kat dapur tak ada lagi ke? Ha tu kan. Minta lagi. Ya, minta lagi. Ai bungkus tak ada ke? Oh Allah. yang tu tak boleh lah. Sebab tu hak tetamu, dia datang dan dia duduk di mana? Ruang tu nama ruang tu ruang tamu. Hmm. Jangan sampai ke dapur. Mm -mm. pergi tengok dapur kabinet orang hang pergi tengok orang tak boleh tak boleh dia datang dan duduk di ruang tamu melainkan dia nak pergi ke tandas dia ah. nak pergi bilik air yang tu minta izin patutlah selesai hmm tapi ah. pandai ustaz dengan like. ah. Dia kata nak cuci tangan kejap oh, okay. padahal okay. nak tengok kabinet memang kabinet Allah <laughs> rabbi okey baik ustaz jadi ada ada satu rumah ni ustaz dia baik. smart tau mm. dia buat macam mana dia letak air yeah. dia dia sediakan air kotak siap-siap standby emergency oh, okay. oh, jadi bila ada tetamu datang tiba-tiba ni dia dah ada dah air ah. kotak tu okelah okay tak sihat nak hmm. apa sebagainya keluarkan naik kotak. Hmm. Maknanya inilah di antara cara untuk kita uh, bersedia untuk yep, menerima betul. tetamu. Hmm. Uh, tapi tadi Ustaz ada sahabat kita ni dia uh, kita tertinggal satu soalan. Ha hmm. uh, yang mana mereka ni tengah menyembang dengan anak-anak, anak-anak balik daripada jauh hmm. kan. Uh, cerita macam mana doa asrama tu okey hmm. ke tidak? Hmm. Anaknya jawab sambil main telefon. Hmm. aduh Aduh geramnya hmm. tengok anak-anak macam ni Ustaz. Bagi nasihat sikit boleh Ustaz? <laughs> Saya <laughs> Saya sangat sedih lah. Sangat sedih bila kita balik kampung. Ramai-ramai ni balik kampung ni. Ramai-ramai balik kampung. Kemudian tujuan kita balik kampung tu. Nak ziarah mak dengan ayah. So kita nak habiskan masa kita dengan dia. Selagi kita hidup. Bukan selagi dia hidup tu. Selagi kita hidup. So ini tak kita balik-balik tu ada dua tiga puluh orang duduk masing-masing dengan... Handphone masing-masing. Mm -hmm. Itulah tekan dia tu. Sebelum balik dah tanya dah. Tok Wan. Line kat sana okey ke? Haa <laughs> oh, tu kan. Kan ya. Itu jadi masalah lah. Akhirnya masing-masing dengan handphone. Dan perbuatan ni sangat tidak baik lah. Mm -hmm. Dan saya katakan perbuatan ini adalah perbuatan yang tidak beradab. Mm. Sama juga. Dulu ketika kami duduk sekolah-sekolah belajar dulu. Tok Guru bagi tahu Ketika isteri. Dia kata hampa besok bila dah menikah. Bila bini bercakap. Bila hampa dok baca buku, letak sat buku dan jawab tengok muka dia dan kemudian baru jawab. Hmm. Jangan kata ha ha okey okey. Ha ha okey okey. Ha ha okey okey. Itu adalah tindakan tidak beradab. Tambah-tambah kita dengan mak dengan ayah Allahu Rabbi hmm. Sangat-sangatlah Allah. So tinggalkanlah sekejap phone tu Tak pergi ke mana pun nah, tak, Kita bukan pendana menteri Siapa nak cari kita sangat huh? ha, kan, Kita pun bukan penggali kubur <laughs> Jadi tak payah risau sangatlah Simpan Nanti-nanti kita tengok Letak apa fokus kita pada mak dengan ayah dulu Penggali kubur pun sibuk saya Iya sibuk oh, sekarang okay. penggali kubur <laughs> Sahabat kita ah, Pemanggil di hmm. talian bersama dengan Puan Siti Rohani musik daripada Banting Selangor Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Adik Puan. Hai, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Ah, saya ingin bertanya lah ini memang berlaku betul lah. Ah, saya dah tetamu. Tetamu tu yang pernah ah, menyakitkan hati, yang pernah memfitnah, yang pernah terajang kita di tempat kerja semasa dulu lah. <laughs> Jadi saya sebesalah takut pun ada, Ha, sakit hati pun dah datang lagi. Hmm. darah apa nama namanya ha, luka lama berdarah kembali. Oh. oh <laughs> Okey. Jadi ah ha, tapi tak, tak apa lah saya tasambut juga dengan baik, hmm. saya juga masuk, ha, saya layan dengan baik, tapi hati tetap sakit. Hmm. Rupa rupanya dia datang nak minta ampun nak minta maaf. Allah Saya nak Memang saya terima lah maaf kita. Tapi hmm. tak, hati tetap sakit. Oh. Jadi apakah gugur tak bersedia dan berdosa tak kita kalau kita hati sakit terus. Tak baik-baik juga lagi. Oh. Itu saja soalan saya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Sejarah kita tak boleh padam. Itu fokus utama. Sejarah tak boleh padam. Sejarah dia difitnah. Sejarah dia diterajang daripada tempat kerja itu kan. Itu sejarah tu memang tak boleh padam ha. dalam hidup kita. Tapi kemaafan itulah satu hukum. Sebab tu dalam hidup kita ada dua benda. Satu hukum yang tak dapat kita tolak, ha -ha. satu perasaan yang kita tak dapat nafi Cuma hukum sentiasa kena kawal perasaan. Kalau perasaan menguasai, akhirnya hukum kita kita hmm. kita, kita kita biar ke tepi. So bila mana berjaya dia menerima tetamu yang pada hakikatnya dia tak nak terima? Pada hakikatnya dia ingat sejarah silam dia luka lama berdarah kembali <laughs> tu kan. Ya. Maka bila dia datang sebab tu atas kesabaran manusia. Dalam Al-Quran Allah hujung-hujung ayat Allah kata wa basyiri sabirin khabar gembira pada orang yang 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 bersabar. Sabar. Tak apa. Biar dia masuk dulu. Dia nak datangkan biar dia masuk dulu. Bagi je apa yang ada bagi dia rupa-rupanya Allah tengah bagi nikmat pada kita Allah. Allah tengah bagi nikmat dia datang nak minta maaf dan Allah nak cantumkan kembali silaturahim hmm. supaya kita mati dia dengan kita bukan orang yang putus hubungan silaturahim hmm. itu nikmat besar sebab tu daya kesabaran dalam hal kita jaga tutur kata dalam hal kita sabar melihat ke apa kita panggil lah? Mungkin kita kata bahasa kasar kata kejahatan orang lain yeah. lah. Tapi kita kena ingat, Ya... orang tu pernah buat salah kita. Tapi kita kita harus jangan lupa kita juga pernah buat salah pada orang lain. Okey. Seperti mana orang lain kita nak orang lain memaafkan kita, begitulah juga orang tu nak kita maafkan mm -hmm. dia. Maka saya katakan kepada apa? Spon Siti Rohani tadi tu kan. Maafkanlah dia. Jadikanlah dia sahabat yang baik. Kerana bawa, bawa lah bawa benda ni sebagai bukti untuk kita duduk dalam hmm, syurga Allah. Um, luka berdarah kembali. Oh, Tapi luka. kalau yang datang tu, hmm. cinta berputik kembali Haa. macam mana? Haa, kita cinta lepas ni. Allah. <laughs> Haa, sudah. Orang oh, yang datang tu pula, isteri kita tak suka, Zain. Ya. Yeah. kita cinta lepas ni. Jangan mana-mana. <laughs> ke kembali sepas ni, tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan clear. kembali nak tanya, tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru. Baik Ustaz, cinta berputih kembali. Allah. Padahal mungkin itu cinta lama. Hmm. Yalah bekas kekasih kita tu pun, hmm. dah ada anak dua dah pun. Kemudian hmm. okay. dia datang kembali, isteri kita tak puas hati. Hmm. Dia kata, ayah bang, jemput juga lagi. Macam hmm. <cana> tu okay. Ustaz. Okey, okay. saya punya jawapan mudah. Apabila sesuatu yang kita anggarkan nanti, menjangkakan bom metom akan meletup. akan kita menjangkakan sesuatu yang macam yang jadi luka lama yang ni cakap benda lain pula jadi kan. Maka jawapannya jangan jemput. Oh, jawapannya jangan jemput kerana tiada manfaat kita dalam keluarga kita dah bahagia tiba-tiba kita nak buat majlis tiba-tiba pergi jemput kita bahasa sekarang kita panggil X lah X X lah kan ya <laughs> eh? kita punya X dulu ke apa ke saya tak tahulah tapi itu cerita dia kalaulah cerita itu kita bawa dan bawa yang buat tu boleh sakitkan hati pasangan kita maka itu bukan cara dalam agama Agama kata buat sesuatu untuk bagi bahagiakan pasangan. So, hmm. jangan buat sesuatu yang boleh cederakan hati dia. Dan boleh memulakan bunga-bunga apa nama ni? Yalah, uh, perpecahan. Ha, perpecahan dalam keluarga. Kalau rasanya kita tak jemput dia pun majlis kita okey juga. Okey juga. Okey juga. Gatai. <laughs> kot. Gatai. Itu uh, kan. Uh. Maka saya katakan jangan... Uh, mulakan percikan-percikan api Aha. yang mana esok setan akan masuk dan sebagainya dia akan jadi beban Aha. sebab saya kalau dai nak tahu ada masalah ha, ni kan? boleh kan kita apa saya saya melihat beberapa kes yang datang bertemu dengan saya walaupun kita ni bukan kaunselor okay. tapi sahabat handai datang dia kata macam ustaz macam ni nak bagi tahu rupa-rupa reunion problem reunion Aha. reunion ni dulu kita satu hostel ke satu sekolah dulu pi buat reunion buat-buat hmm. reunion Cinta berputik kembali. Ah, sudah. Cinta monyet zaman. Mereka ni dah ada dua orang, tiga orang anak dah ni. Uh -huh. Pasangan ni. Tapi pergi reunion, cinta berputik kembali. Uh -huh. Mula lepas tu, ah, Hardil Jopiar Karega. Divana Garega. Divana. Habis. Habis. Dan last kali, nak ni tahu apa jadi. Penceraian berlaku. Allah. Punca. Hmm. So jangan hmm. bila nampak ada punca yang akan menjadikan benda ni lebih besar Tanam ah, nah. Cari benda lain lah uh -huh. Cari benda lain yang lebih banyak manfaat hmm. Tapi ada seorang lagi ni Ustaz ah. Dia ni kaki utang Allah ah. Allah. Datang tu <laughs> ah, ah. Mat aku ni kata rosak Mat Nak minta ah. utang lagi hmm. ah, Ataupun dia kata Mat ah, sepenar raya ni ah. kalau utang-utang aku <laughs> Ni jenis utang ni Ustaz Allah ah. Kita Allah. cukup Allah. takut betul kalau dia datang Hutang adalah pemutus silaturahim. Betul. Saya punya perangai. Kalau kita nak tolong kawan, nak ambil. Tak payah ingat hutang. Oh, hutang cukup banyak pemutus silaturahim. Sebab itu hutang ni, Nabi kata hutang adalah sejenis bantuan kepada orang susah. Maka kita cari kalau kata kawan kita susah, bantu saja. Itu lebih baik. Kecuali yang besar-besarlah tak aci ya tuan, maka saya katakan bahawa kalau kita tahu kawan kita tu atau jiran kita asal datang hutang asal hutang je datang begitu kan maka layaklah kita berkata secara Pasti dengan dia minta maaf banyak-banyak. aku pun tak cukup banyak. Hmm. Tak ada lah. Tak ada dah. Yang dulu-dulu pun han, tak banyak lagi. Hmm. Ha, tekat macam tu direct. Cuma kita kena pastikan yang orang Melayu tak kecil hati. Ya? Oh. Dah, tak mau kecil-kecil hati lagi dah. Hmm. Buanglah yang kecil-kecil hati tu semua buang dah. Hmm. Kita harus jadi orang yang hmm. katakan yang benar walaupun ia pahit cuma bentuk kata-kata kita itu tidak menyakitkan hati hmm. tapi kalau dia nak sakit hati kita tak boleh buat apa hmm. kita berkata benar terhadap jiran kita minta maaf kalau mbak hmm. utang saya tak berani buat apa-apa hmm. takat ni je aku boleh bantu takat kalau ni kata RM50 RM50 lah boleh lah, lah. Ayat lah yang tu insyaAllah baik sahabat kita ni Jai hmm. Jai ada satu soalan bagaimana pula jika ada tetamu yang ingin tumpang bermalam di rumah kita rumah kita flat dua, dua bilik je hmm. ada anak dara pula tu adakah hmm. hanya Tuan rumah saja yang perlu memikirkan keselesaan tetamu atau dalam keadaan tertentu juga uh, harus uh, tetamu juga harus uh, fikir keselesaan tuan rumah. Hmm. Sebab tu saya kata pergi mana-mana hak dia ada. Hak penjual ada, hak pembeli ada, hak penyewa ada, hak uh, itu hak. Hak tuan rumah ada, hak tetamu pun ada. So tetamu kalau dia nak bermalam, sepatutnya bagi tahu dengan tuan rumah dulu. Bagi tahu untuk rumah, tuan rumah kata, "Oh, okey okey okey, sebelah rumah ada homestay." Ah. Ha, kan. Flat dua bilik. Kita ada anak dara, kita pasangan hidup, kita letakkan, kita nak tidur bersepa-sepa hmm. dan tentang aurat dan sebagainya. Jadi apa yang paling penting kalau dibagi tahu awal mungkin tuan rumah katalah saya jadi tuan rumah saya akan fikir ah, ha, kita cari homestay lah akan ha, kita nak raiki. Tapi kalau dia memang tak mampu, Maka kita tahu dah tuan rumah tu, kita tahu sedara mara yang kita nak pergi tu dia memang tak mampu nak sewa homestay ke itu gini, maka kita pergi kadar dia sebagai tetamu yang pergi dan kembali. Tidak bermalam di sana. Ya itu tuan rumah kena bagi tahu minta maaf lah, rumah saya ni kecil. Kalau nak tidur susahlah zikir. Mm -hmm. ha, kalau nak tidur kena carilah homestay kat mana-mana. Ah -mana. okay. ha, Eh, bak makan tak apalah kami uruskan. Hari ni kita kena nak kata outspoken lah Boleh Kena <laughs> macam kena bercakap lah juga Sebab yang datang tak faham Terus terang si. ha, Kena terus terang je ke Kena terus terang Bila dia yang datang tu Dah lah datang Pes kampung <laughs> Tak tahu mana nak letak kita tu ha, kan ha. Maka kadang-kadang kita perlu berkata benar Selagi kata-kata kita itu adalah kata-kata yang tidak menyanggahi hmm, Baik Ustaz hmm. Uh, Saya yakin rakyat Malaysia adalah rakyat yang cukup memulihkan tetamu ya, Dan betul. cukup memulihkan jiran hmm. Saya yakin Ustaz betul. Tapi sahabat kita ada satu soalan Apakah khabar gembira bagi mereka yang sentiasa hmm. berusaha menjaga lisan Daripada menyakiti hati orang lain Dan khabar buruk bagi mereka yang hmm. seringkali mengeluarkan tutur kata Yang boleh menyakitkan oh. orang lain lain Okey, baik. Saya suka melihat dalam ayat Quran terutama dalam surah An-Nisa surah keempat ayat 114. Allah kata a'udzu billahi minasyaitonir rajim la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika batira amradatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima apa Allah kata, tidak ada kebaikan pada kebanyakan cakap-cakap, bisikan-bisikan atau perbualan-perbualan kecuali amara bi sadaqatin, mulut cakap tentang bab sedekah. Au ma'rufin atau dalam hal berbuat kebaikan, au islahin ataupun kita mendamaikan manusia yang bergaduh. Yeah. dan Allah kata wa may ya'al zalika bitira amradatillah dan sesiapa yang berbuat demikian maka mereka itu mencapai redha Allah hmm. tu nikmat dia dan kemudian Allah kata fa nu'tihi ajran azima kami bagi kepada mereka pahala yang sangat besar huh. tu nilai dia Nilai dia. So mulut kita dengan jiran kita rai ini ada tiga keadaan yang disebut dalam ayat surah Nisa, surah empat ayat satu empat belas. Pertama sadakah, mm -hmm. ya. Yeah. Kedua melakukan kebaikan dan ketiga adalah mendamaikan orang yang mencari uh, yang putus hubungan silaturahim. Allah akan bagi redha dia dan Allah akan bagi kepada kita pahala yang sangat besar. Masya-Allah. Redha Allah dan mendapat pahala yang sangat besar. Mungkin ustaz boleh rumuskan tiga uh, pelajaran hadis hmm. yang dapat kita bawa balik pada hari ini, ustaz. Pertama sekali, kita kena faham Islam hmm. mengajak kepada kedamaian. Hmm. So sama ada tuan rumah ataupunlah apa nama ni, tetamu, maka dia fikir aku nak berdamai itu satu. Yang kedua, tuan rumah seharusnya paham uh, apa nama ni hak dia, hak tuan uh, hak apa tetamu, maka dia sebaik mungkin bagi kepada tetamu. Dia tamu pula Dia sepatutnya tahu Tuan rumah punya hak Jangan nak pergi tidur Sampai 10 hari rumah orang So Apa yang perlu adalah Bagaimana Semua apa Orang yang berada di sini Lingkungan ini Mereka memahami Mereka mengetahui Bersandarkan kepada ilmu Kalau orang yang tak ada ilmu Maka mau tak mau Dia akan cetus Perdebatan yang besar pi rumah orang nanti lepas tu balik orang bercakap hmm. kan ya dia dia bagi tetamu tiba-tiba bagi duduk tetamu pula tetamu pula uh, dalam keadaan rumah yang besar tapi dia pergi bagi duduk dekat dapur saja hmm. ha tu kan maka saya katakan bahawa seandainya semua orang memahami akan kebaikan semua yang telah di-offer oleh Allah taala ditawar oleh Allah taala tentang sedekah tentang semua ni maka insyaallah kita akan jadi orang yang sentiasa damai hmm, dalam agama masyaallah wahai orang beriman berkatalah uh, baik hmm. uh, ataupun lebih baik diam zat ya kan? falyaqul khairan aw liyasmun hmm. uh, dan juga disebutkan kita mesti menghormati jiran ya. dan juga tetamu kita. Ya, Baik Ustaz, betul. mungkin pada betul. akhir pertemuan kita pada hari ini, hmm. Ustaz boleh mengetuai bacaan doa kita Ustaz. Baik. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين آمين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدك ina wa an jami'il muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar ya allah kurniakan kemanfaatan bagi kami ya allah ya allah hindari segala kemudaratan atas kami ya allah wa ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wa sallam Allah rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Mulut boleh menjadikan mesin untuk kita ke syurga dan juga ke neraka. Terima kasih kepada ustaz atas Allah. penjelasan penerangan yang diberikan kepada kita semua dan insyaallah esok kita ada temu janji bersama dengan tanyalah ustaz iaitu kita ada topik fekah iaitu fik Balik bersama dengan moderator dai Hilman dan juga panel afadil ustaz Ahmad Fawaz Fazil. Jadi saya masuk Pian, mohon maaf di atas lanjur kata Terlajak bicara Like dakwah Share ilmu Kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita tutup dengan Tasbih Kafarudan Suratul Ma Az Wa'alaikum warahmatullahi